أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على Terima kasih pengacara majlis yang bahagia Datuk Seri Muhammad Azmin Ali Pengerusi Perikatan Nasional Negeri Selangor Yang berhormat Datuk Dr. Mak Yunus Hairi Naik, presiden naik Pengerusi Perikatan Nasional merangkap suruh jaya PAS Negeri Selangor yang bahagia Dato' Amdur Rashid Asari naik pengurusi Perikatan Nasional Selangor yang juga ketua badan pimpinan bersatu Negeri Selangor yang bahagia Tan Sri Noh Omar bekas pengurusi badan perhubungan UMNO Negeri Selangor terima kasih banyak ya, kerana turut bersama walaupun beliau sebut beliau tidak bercadang untuk bertanding kita boleh bagi pilihan per dia bersanding atau bertanding. Ya. Ya. Saya tengok nampak cuacanya masih cerah untuk bersama-sama memenangkan perikatan nasional di Selangor insya-Allah. Yang berusaha Tuan Haji Roslan Syahir bin Dato' Mat Syahir si usah ya, PAS Negeri Selangor, Mak Syukri Omar, Ketua Pemuda Perikatan Nasional yang juga penyelaras Perikatan Nasional Negeri Shah Alam. Yang berusaha memahami di Obakar uh, Yang berhormat Tio Chin Wan uh, Wakil daripada gerakan Sah kepimpinan semua peringkat Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam Selangor Baru Saya duk fikir banyak-banyak salam Salam Selangor Baru lah ada jawapan Salam Madani nak jawab macam mana? Jawapan dia Waalaikumsalam Madanon Tuan-tuan sekalian Kita baru tiga hari Dibubah Dewan Negeri Kita perlu nafas panjang Tenaga yang yang kuat InsyaAllah Pilihan Raya Kemungkinan diadakan Pada bulan Ogos Bermakna kita lebih kurang Lebih pada sebulan lagi kita akan lunyaikan betul PS, lunyaikan betul UMNO Barisan Nasional. Tetap sekalian, bila kita bicarakan soal pilihan raya ialah peluang. Peluang diberi pada rakyat dalam sistem demokrasi untuk memilih pemimpin. Dan rakyat telah menilai satu masa dulu kita payah nak ukur pencapaian kemampuan parti-parti politik menerajui kerajaan negeri atau kerajaan persekutuan. Sebab kita tak kenal. Macam disebut oleh Tan Sri Umar tadi, Barisan Nasional mengintah berpuluh tahun. Hingga kita rasa tak ada parti lain yang boleh mengganti Barisan Nasional. Tiba-tiba berlaku perubahan dan rakyat mula menilai sebab itu kali ini tuan sekalian analisa yang dibuat oleh sebahagian besar penyedik mengatakan bahawa pilihan raya negeri kali ini gelombangnya jauh lebih besar daripada pilihan umum ke-15 baru-baru ini antara sebabnya ialah pertama, pilihan raya umum dulu, Ali Amno tak tahu pemimpin dia nak tipu dia Ahli-ahli daripada Pakatan Harapan, dia tak tahu pemimpin, dia nak tipu dia. Sebab yang UMNO bersumpah, Wallahi, Wabilahi, Watallahi, No Anwar, No DAP. Yang PA pula bersumpah juga, penyamun, perompak. Sakau, Hoyahoy. Jadi, ahli dia pegang kata-kata pimpinan. Tiba-tiba pemimpin berbohong dengan pengikutnya. Selamboh jadi nipu. Ya. Yeah. Yeah. Sadin di muka dia. Ya. Yeah. Saya dalam parlimen, saya duduk depan dengan dia. Waktu dia ucap kita akan hapuskan rasuah, penyelengan, penyakau. Kawan sebelah tu dia tengok, betul ke ni, betul ke ni. Yeah. dok sebut dakwa siasat siapa serang arah siasat ni LCS bila nak siasat bila nak dakwa gua eng contoh tonton sekalian sebab tu kita melihat momentum kali ni mood yang ada hari ni sebagai penyambung gelombang pilar raya umum yang ke-15 ya memang pelik saya bila toko tokoh besar dalam UMNO digugurkan sebagai calon. Yang paling saya tak sangka dua orang, dua makhluk ni. Yang pertama Saidang Kasim di Perlis, yang kedua Tan Sri Noh di Selangor. Sebab Tan Sri Noh ni bukan pengerusi bukan pengerusi bahagian, bukan ketua bahagian, pengerusi perhubungan Selangor. Saya bila disebut ...gugurkan kena Omar Tan Omar Saya kata memang Amnon nak mampu di Selangor Sebagaimana digugurkan Saya dan Kasih ini perlis Kita rasa pelik Rupanya dah ada perjanjian Murid dengan guru Salah satunya jangan durhaka Murid pada guru Ya Jadi tuan-tuan sekalian Sebab tu bagi kita gelombang yang berlaku ini satu manifestasi kehendak rakyat. Siapa sangka Perlis tiba-tiba pas ada satu kursi je dulu, satu je tuan-tuan. Sapu bersih 14 daripada 15 kursi. Parlimen 3-3 sapu bersih. Kedah menang besar, Kelantan Terengganu okeylah. Memang kita jangka sebagaimana kita jangka Selangor akan tumbang pada Perikatan nasional pada kali ini. Tuan-tuan sekalian, pilihan raya negeri kali ini, rakyat nak fokus Selangor. Selangor jadi fokus. Ya. Bukan saja, bukan makna negeri lain tak diperhatikan. Tapi, orang melihat keseluruhan pilihan raya negeri ini bergantung pada Selangor. Kalau Selangor tumbang, BN, negeri lain akan tumbang. Insya Allah akan diroti dengan negeri Sembilan, dengan Pulau Pinang. Tidak mustahil. Ya. Dan bila ditengok keseluruhan Selangor tu mana tempat Syah Alam. Dondon dalam Syah Alam jadi tumpuan pasal apa sebab ini ibunya. Kalau ibu tumbang, anak confirm. Sebab itu kita tengok mood perubahan sekarang, dia merata tuan-tuan. Bukan hanya kawasan bandar, bukan Melayu saja, termasuk bukan Melayu. Sebab mereka menilai prestasi. Sebab tu kita tengok bila berlaku perubahan di peringkat negeri-negeri. Ya. Yeah. PAS adalah kita bersama dalam perikatan nasional. Ya. Yeah. Walaupun gagasan awal Tan Sri fahamlah bagaimana kita berusaha memelihara penyatuan umat. Ya. Yeah. Gagasan supaya umat ini bersatu. Tiga tahun kami turun naik, turun naik. Minta supaya umat ini perlu bersatu. Perpecahan merugikan kita. Macam-macam kita usaha. Tetapi itu tuan sekalian, semua terhalang dengan seorang manusia. Ya. Sampai saat akhir saya dengan presiden pergi jumpa dia dengan dengan timbalan presiden. Lepas bincang kita balik mesyuarat nak buat keputusan hala tuju politik. Sama ada Bersama dengan barisan nasional Atau bersama dengan rakan bersatu Pendidikan PAS Kita nak gabung tiga-tiga Kami tak nak pecah Tapi bila sampai Buat keputusan Tuan Guru Presiden kata Kita kena setia pada rakan bersatu Kerana PAS tidak pernah khianat pada rakan politik Dalam mana-mana pilihan raya Kita hadapi Alhamdulillah gelombang kebangkitan ayat luar biasa tuan-tuan. Sangat luar biasa. Saya dulu di Kubang Kerian. Pilihan lepas saya menang 17,000 ribu majoriti. Baru ni 41,000 ribu majoriti. Tuan Guru Presiden. Dulu 18,000. ribu. Baru ni 42,000 ribu majoriti. Besok. Petisyen Pilihan Raya. Mahkamah akan buat keputusan. Pada pukul Sembilan atau sepuluh pagi besok Dua Parlimen Keputusan serentak besok Sepuluh pagi Petition untuk Parlimen Marang Dan Kuala Terengganu Saya mengharapkan kita semua Pakat mohon doa pada Allah Ta'ala Agar keputusan Menyebelahi kita insya Allah ya. Sebab kita tahu Kita lihat sebenarnya ini juga akan membina momentum. Ya, gelombang ini akan diteruskan. Ya, InsyaAllah, tadi kita telah pun buat salah hajat di markas S18. Ya, apa yang kita mampu, apa yang kita usaha selain kita hujah dalam mahkamah, insyaAllah mudah-mudahan. Apa yang penting tahu sekalian, bila saya bersama dengan rakan Datuk, Datuk Omar dalam kabinet, apa disebut tadi, itulah Beberapa kebosan besar yang dibuat waktu kita dalam kerajaan. Termasuk isu tebatan banjir di Selangor. Ya. Sri Muda yang teruk tenggelam. Saya sebut, perlunya kerajaan mendedahkan data maklumat pada pembeli. Status tapak projek perumahan. Resiko, status resiko setiap tapak projek perumahan. Resiko satu, tahap satu, tahap dua, tahap tiga. Kena beritahu. Sebab pembeli tak tahu status. Kita di APS kita tahu status tanah tersebut. Resiko bencana banjir. Macam Seri Muda. Seri Muda dimaklumkan tapak tersebut memang kawasan yang beresiko tinggi. Tapi nak teruskan juga. JPS terpaksa sedia pelan alternatif Sediakan pam, Kalau berlaku banjir Tapi pembeli tak tahu ya. Kita minta status Tapak projek perumahan Mesti didirahkan pada pembeli Sama ada resiko tahap 1 Tahap 2 atau tahap 3 Sama juga isu Masalah bekalan air selangor ya. Projek banjir bila naik Ditamakan Kononnya zaman zaman kerajaan Tan Sri yeah. Ismail, Ismail Sabri atau Tan Sri Muhyiddin ya, yeah. yang kita buat prosesnya mengalami melalui proses yang proper ya. Yeah. tapi dibatal saya kata kalau projek ni batal pertama kos confirm akan lebih tinggi ya. Yeah. sebab bila delay projek harga barang makin meningkat yang kedua, kalau berlaku risiko banjir, negara kerugian antara 6 ke 7 bilion sekali banjir. Bayangkan kalau projek kita delay, mulakan 3 tahun lagi, 3 4 kali banjir lagi akan berlaku. Apa dia jawab? Kita akan tamat cuma kita akan buat fast track. Sama lah juga. Ya, tukar istilah je. Ya. Sebab tu sebagai contoh bekalan air. Pergantungan loji rawatan air kepada satu sumber. Tak boleh. Ya. Bayangkan sungai Selangor jadi satu sumber. Bayang, bila sungai Selangor cemar, loji terpaksa tutup. Sebab tak ada alternatif. Zaman kita, zaman saya bersama rakan-rakan, saya kata kita kena ada sediakan alternatif sumber air. Lalu kita cadangkan buat tap takungan air pinggiran sungai. Satu takungan besar boleh menampung minimum 14 hari. Kalau sungai tercemar, logi ada second alternative. Sebagai sumber air. Sekarang tak ada tuan-tuan. Bayangkan di Melaka bergantung pada empangan durian tunggal. Kalau berlaku pencemaran durian tunggal, satu Melaka tak ada air. Ya. Kita mesti fikir apa penyelesaian. Sebab Selangor ni banyak kilang-kilang haram. Pencemaran banyak kali berlaku. Tapi bila berlaku sungai utama tercemar, loji-loji terpaksa tutup. Berjuta rakyat selangor tak dapat bekal air. Kenapa? Kerana tidak ada alternatif. Sumber. Kita perlu bina sumber. Rang yang kedua, rangkaian. Paip ni mesti ada rangkaian. Satu loji tak boleh operasi, mesti loji sebelah bantu loji yang tak boleh operasi. Piping mesti bersambung supaya ada alternatif bila berlaku bencana. Ya. Ini di antara benda yang kita buat. Ya. Walau kena pun tuan-tuan sekalian, sebab tu bagi kita planning zaman di betangkan tadi. Zaman Datuk Sri Azmin jadi menteri besar bersama dengan Tuan Yunus, rakan-rakan yang lain. Sama ada bentuk kebajikan yang kita bagi pada rakyat, perancangan masa depan yang tersusun teratur, tiba-tiba bila bertukar habis sebab tu kita harapkan pilihan raya pada kali ini nilah peluang terbaik kita perlu kembalikan semula maruah Selangor dengan kepimpinan Tan Dato Seri Izm Azmi Ali dan rakan-rakan kita dalam perikatan nasional. Boleh? Boleh? Yang kedua. Bila kita lihat dalam cabaran-cabaran pilihan raya yang sedang kita hadapi ini, ya. Yeah, ada beberapa perkara yang perlu kita beri perhatian yang agak serius. Akta pilihan raya sekarang ini menyebabkan pelbagai perkara dianggap sebagai satu kesalahan dalam pilihan raya. Sekarang kita perlu monitor. sebab sebab bila mula saja penamaan calon, masuk air kempen, sebarang pemberian, sebarang sumbangan sebarang jamuan makan. Siapa yang buat pun tak boleh. Tak boleh. Ya. Yeah. Kalau kita masuk kedai, kita bagi, kita bayar, satu kesalahan. Saya setuju. Ya. Yeah. Tak payah bayar. Ya. Yeah. Tapi apa sistem kita? Ya. Yeah. Sebab itu gelombang yang berlaku ini ialah gelombang perubahan. Kepimpinan ini bawa oleh anak-anak muda yang bersama kita. Sebab tu tuduhan-tuduhan dalam petisyen pilihan raya yang sedang bicarakan sekarang ini, kalau kita tengok, bukan calon, bukan wakil calon, siapa-siapa yang -siapa, boleh mengaku. Konon dia terima dan sebagainya. Dibicarakan. Sekarang dia masih lagi menunggu, gua musang. Akan dibicarakan penuh semula. Termasuk juga di kemaman. Jadi oleh kerana itu, bagi kita, pilihan raya ini, kita perlu buat keputusan yang tuntas bahawa perubahan mesti gerakkan secara kolektif. Tuan-tuan ada tanggungjawab pastikan anak-anak kita keluar mengundi. Kali ini kita perlu tingkatkan peratus keluar mengundi lebih daripada pilihan umum bawah-bawah ini. Dan kita perlu muktamadkan. Kalau PMX kata nak muktamadkan miskin tegar, kita akan muktamadkan PH dalam pelaya pada kali ini. Sebab itu kita perlu gerakkan bersama rakan-rakan semua daripada pelbagai pihak, pelbagai kaum yang ada di negara kita. Fokusnya ialah bagaimana untuk kita bina satu tim bersama melihat pencapaian. Dia tahu bahawa kejayaan besar dalam Piala Umar baru ini ialah soal integriti yang ada pada Perikatan Nasional. Tuan-tuan tanyalah anak-anak muda. Walaupun kajian awal mendapati 25% mahasiswa bosan dengan politik kerana banyak kali bertukar. Tetapi apa yang jelas, ke mana siapa yang mereka nak jadi pemimpin kepimpinan bagaimana sebab itu mereka letakkan asas utama soal integriti dan kita berjaya alhamdulillah di Kelantan lama pas pemerintah di Terengganu ya yeah. termasuk juga di Selangor zaman kita mentadbir ya yeah. zaman kita duduk dalam kerajaan persekutuan soal integriti ni rakyat boleh menilai alhamdulillah akhirnya apa dia dia cuba rosakkan nilai integriti yang ada ya yeah. Akaun bersatu dibekukan. Ya. Kali ini pilihan raya bersatu beritahu kami akaun kena beku, kami tak duit, minta tolong pas. Saya kata kita pas, biasalah. Ya. Orang pas ni tuan-tuan, calon pilihan raya deposit bayar sendiri. Poster calon, bayar sendiri, gambar muka kamu, kamu bayarlah. <t> <engineering> bayar sendiri. Almarhum Ustaz Kasim yang dipertua pas kawasan lipis. Lima kali bertanding. Lima bidang tanah jual. Tahun 99 saya jadi pusat pas pahang. Almarhum Ustaz Fadil minta Ustaz Kasim bertanding. Saya pergi jumpa Ustaz Kasim. Saya kata Ustaz, parti putus Ustaz kena bertanding pada kali ini. Dia kata, saya hanya ada satu tapak rumah saja lagi yang belum jual. Tapak rumah saja. Kalau parti arahkan Samikna wa Saya akan sewa rumah saya di atas tanah yang saya kena jual Saya jumpa Al Marhum Ustaz Fadil Saya betul Ustaz Kasih minta kalau boleh dia dikecualikan Sebab dia dah tak ada benda nak jual Tinggal tapak rumah saja lagi Ya. Ini lampas Minggu lepas saya pergi ceramah Kepada jentera pas di Pahang Yang akan tolong Selangor Malam itu mereka bawa tabung-tabung buluh daripada rumah masing-masing. Pecah tabung buluh duit-duit syiling kepada petugas pah Pahang yang akan tolong tuan-tuan di Selangor ni. Yeah. Mereka datang. Yeah. Dan saya ingatkan mereka sebab dalam sejarah Islam pernah dalam waktu peperangan di zaman zaman para sahabat lawan Rom dan Parsi ada seorang wanita seorang isteri bila suami nak pergi perang isteri ni pergi jumpa suami dia pesan satu pesanan yang dia terkejut apa pesanan dia isteri dia kata pergilah berjuang jangan balik selagi tak menang jangan balik saya beritahu orang pahang isteri pesan jangan balik dia kata alhamdulillah Tuan-tuan tahu berapa lama? 25 tahun sahabat ni pergi perang. 25 tahun. Waktu dia nak pergi perang, isteri Sarah mengandung. Di balik pada perangan 25 tahun kemudian, anaknya sedang mengajar di Masjid Nabi Madinah. Ya. Ini perjuangan. Perjuangan memang kena ada pengorbanan. Saya tahun 99 bila parti minta saya turun tadi masa tu saya pesarah di ITM. Saya jumpa almarhum Tok Gani Aziz minta nasihat kebetulan pak saudara. Saya kata aku tolong nasihatkan saya. Parti arahkan bertanding tak, tak apa insya-Allah. nasihatkan saya dua perkara. Yang pertama masuk politik jangan niat nak jadi kaya. Nak kaya berniaga. Politik perjuangan. Kita akan habis duit, habis masa, tenaga kita tak macam orang lain. Ya. Akan ada mehnah, ujian, fitnah macam-macam, serangan macam-macam, penghinaan macam-macam, kutukan macam-macam. Kita kena ready benda ini. Yang kedua, berjalan di mana-mana biar ada duit dalam poket. Boleh tolong orang lain waktu ini tengah susah. Ini dua pesanan, marahmuntuh bunyi Aziz. Sebab tu bagi kita, politik ini bukan medan untuk cari kekayaan peribadi. Yeah. Bukan medan untuk kita kawal keuntungan. Politik ialah perjuangan. Yeah. Perjuangan kita untuk sama-sama dengan rakyat yang susah bersama susah. Ya. Yeah. Ini perjuangan kita. Sebab itu dalam menghadapi situasi ini. Sebut tadi. Ya. Yeah. Datuk Seri Tan Sri Noor Omar ni tiap-tiap malam turun. Tiap-tiap malam. Tuan-tuan bayangkan kalau kita fikir. Dia ni dah lah bertanding tak mau Turun pula tiap-tiap malam. Ceramah rata-rata. Untuk apa? Untuk beritahu ahli UMNO. Kalau pengurusi perubahan UMNO pun keluar sokong PN. Kamu tunggu apa lagi? Ya. Yeah. Marilah bersama Tuan Seri Azmi Ali ni dulu Timbalan Presiden PKR Yang Ali PKR Tunggu apa lagi yeah. Marilah bersama-sama Perikatan Nasional Mari kita bawa Kepada Selangor Baru Sekali lagi Ke arah Selangor Baru Walaupun tuan-tuan duduk yang penting ialah semangat untuk bangkit bersama bawa perubahan ke seluruh Selangor. Untuk akhirnya, saya nak berkongsi dengan satu peringatan Nabi. Saya bukan nak tuduh siapa-siapa, mai kita ambil dengar hadis ni. Kata Nabi yang wasallam dalam satu hadis buat daripada Imam Ahmad. Innaha satati 'ala an sanawatin khadda'ah. Yusaddaqu fiha al-kadhib ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الرو فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرؤى بضه قيل وما رؤى بضه يا رسول الله قال أصفه يتكلم في أمر العام. kata Nabi Asalam sesungguhnya akan datang pada kamu tahun-tahun yang -tahun akan dipenuhi oleh tipu helah tipu daya. Di mana pada waktu itu kata Nabi para pendusta dipercayai. Pembohong orang percaya. Penipu orang percaya. Manakala orang yang jujur dituduh pendusta. Terbalik. Pengkhianat diberi amanah. Sedangkan orang yang amanah dituduh khianat. Terbalik sekarang. Semalam di Perak. Dulu pas Perak, ada tiga kursi menang. Sekarang tujuh belas. Dulu tiga. Yang peliknya, waktu tiga jadi kerajaan, waktu tujuh belas jadi pemangkang. Pas dulu, lapan belas je. Ya. Waktu lapan belas, kita di kerajaan. Waktu empat puluh tiga, jadi pemangkang. Ini tanda-tanda nak kiamat. Nabi sebut terbalik semua Orang yang khianat orang tak percaya or, or, Dipercayai Orang yang jujur orang tak percaya Kata Nabi SAW Pada waktu itu Akan muncullah ruai bidah Ni hadis ini Tajuk dia hadis ruai bidah Tajuk nama hadis ni Nabi kata muncullah para ruai bidah Satu istilah yang sahabat tak faham Sahabat tanya Nabi Wama ruai bidah ya Rasulullah Ruai bidah tu apa dia ya Rasulullah Apa kata Nabi SAW yaitu as safih ya takallamu fi amril amah orang yang tak tahu apa-apa berbicara dengan urusan kepentingan orang ramai berlaku zaman kita tuan-tuan berlaku di zaman kita media sosial tulis cerca macam-macam tak ada maklumat pun ya. sebab itu kita melihat situasi yang ada sebenarnya kita dah tak boleh lagi menangguhkan perubahan ini. Kita tak boleh dah melewatkan perubahan ini. Inilah peluang terbaik untuk kita sama-sama bangkit, buat perubahan, menangkan perikatan nasional dan kita mesti bekerja sebagai satu tim. Tak ada nama PAS, tak ada nama bersatu, tak ada nama gerakan. Kita ialah perikatan nasional menangkan bersama, mentakbir bersama, insya-Allah kita beri kebaikan kepada rakyat kita bersama insya-Allah. Di atas harapan tersebut tiga perkara. Pertama, usahalah sebaik mungkin. Ikhtiarlah dengan segala kemampuan yang ada pada kita. Yang kedua, jangan lupa hubungan dengan Allah Taala. Jaga hubungan dengan Allah. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab, kalau akhlak kita sama dengan akhlak musuh kita, Allah tidak akan tolong kita. Ya. Yeah. Jaga hubungan dengan Allah. Kita hanya mampu berusaha ikhtiar. Tapi ketentuan milik Allah. Maka kan itu kita setiasa rapat hubungan dengan Allah subhanahu yeah. wa ta'ala. Kemudian, dalam doa. Lepas itu, tawakal pada Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita yakin dengan himpunan kita yeah. yang ramai pada malam ini. Ya, yeah. di ini satu tempat malam ni berpuluh tempat lagi. Di enam negeri ini berpuluh mungkin beratus siri-siri program yang macam ni. Dan insya Allah gerak perubahan ini sedang berlaku seluruh Malaysia khusus enam negeri ini. Dan marilah sama-sama kita menjadi sebahagian daripada orang yang bersama-sama membawa perubahan ke arah kemenangan Perikatan Nasional dalam pilihan perkali ini. Boleh? insyaAllah dengan harapan tersebut saya fikir sekadar telah dulu untuk malam ini mudah-mudah Allah subhanahu wa ta'ala merahmati kita bersama dan kita tu dengan doa kita bersama A'udzubillah minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، اللهم جمع... اللهم افتح ابواب الخير وابواب البركه وابواب الصحة والسلامه في الدين والدنيا والاخره، ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير، اللهم ربنا اتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تهزنا يوم القيامه، انك على كل شيء قدير، اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه. maka di akhirat kita hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi washabi ajmain walhamdulillahirabbil alamin takbir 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 perikatan perikatan pn pn Selangor baru Selangor baru Selangor baru semua bangkit salam